Assalamualaikum. Jangan lupa hari ini hari Jumaat. Dan bagi yang nak join berkongsi rezeki bersama Ryan dalam istilah nak berakikah ataupun nak sedekah kambing sebahagian ataupun seekor, okey, kita akan buka satu slot iaitu Sabil Jumaat minggu depan. So limited sangat-sangat. Mungkin kita nak buka dalam 30 ekor saja. Cepat, okey, untuk akikah di 0772660321. Bayangkan kita buat akikah anak kita di 10 malam terakhir di bumi penuh barakah di Mekah. Dan jangan lupa selikan dengan doa. Dan bagi yang nak sedekah kambing juga sembelih pun boleh juga, kita akan agihkan kuih lepas tu di kawasan pertanian, apa, petani-petani, depa yang orang susah kat sini lah. So nak tahu lanjut. Dan jangan lupa malam ni kita akan start buat masuk Al-Quran ke dalam masjid. Okey, kita buat wakaf Quran. Dan saya nak beritahu satu benda, wakaf Quran di Mekah tak macam di Malaysia yang boleh tulis berapa banyak nama kita tulis kat belakang Quran. Dia tak boleh tulis nama. So siapa yang nak wakaf Quran, Quran kita masuk dalam masjid di haram di 10 malam terakhir supaya orang baca Quran kita, duduk dalam tu salir, mengalirnya pahala daripada semua, bukan saja saya kat saya ataupun kita, sampai juga ke mak bapak kita yang masih hidup dan yang tak tak ada. InsyaAllah, terima kasih ke 0772660321. Jangan lupa selitkan dengan doa. Assalamualaikum. Dalam keadaan lupa ni, lupa. Kambing ada sebahagian juga. Kalau sebahagian 150 dan satu ekor kambing kita buat pada 4 bahagian. So siapa yang kata saya nak sedekah kambing lah, datin dia pun masak di rumah bagi makan family, lagi best. Pasal apa? Saya ekor kambing sebahagian tu dia boleh makan ramai-ramai. Tapi bermula dengan RM150 sebahagian. Kan? Kalau yang tak mau, saya nak yang sedekah makan je lah, satu kepala RM15. InsyaAllah, terima kasih. Assalamualaikum. Lupa tadi.